Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di dalam video ini, saya Nurul Solahah binti Ismail, nombor matrik 060645 bersama rakan saya Nurul Solahah binti Dasril, nombor matrik saya ialah 060680. akan berkongsi mengenai kisah Nabi Musa dan Bani Israel yang bertajuk Bani Israel yang disambar petir. Kisah ini telah diceritakan di dalam Al-Quran, surah Al-Baqarah ayat 54 hingga 56. Setelah Nabi Musa mengetahui bahawa Bani Israel menyembah patung anak lembu, beliau marah dan kecewa. Kemudian, Nabi Musa menyuruh kaumnya bertaubat kepada Allah atas perbuatan syirik tersebut, seperti yang disebutkan dalam Al-Quran, surah Al-Baqarah ayat 54. Dan kenangkanlah ketika Nabi Musa berkata kepada kaumnya, "Wahai kaumku, sesungguhnya kamu telah menganiaya diri kamu sendiri dengan sebab kamu menyembah patung anak lembu itu. Maka bertaubatlah kamu kepada Allah yang menjadikan kamu, iaitu bunuhlah diri kamu. Yang demikian itu lebih baik bagi kamu di sisi Allah yang menjadikan kamu, supaya Allah menerima taubat kamu itu. Sesungguhnya Dialah yang Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani." Kemudian, Bani Israel saling membunuh satu sama lain untuk menebus dosa syirik yang telah mereka lakukan. Tidak semua dari kaum Nabi Musa meninggal. Allah menyisakan yang terbaik dari Bani Israel. Setelah itu, Nabi Musa, Nabi Harun dan kaumnya yang tersisa melanjutkan perjalanan. Tibalah mereka di suatu bukit. Pada saat itulah, Nabi Musa hendak bermunajat kepada Allah. "Wahai kaumku, tunggulah kalian sebentar di sini. Aku hendak bermunajat dengan Allah." Lalu kaumnya bertanya, "Bolehkah kami ikut, wahai Musa?" "Boleh, mari ikut bersamaku." jawab Nabi Musa. Namun, Bani Israel tidak dapat menyaksikan pembicaraan antara Allah dan Nabi Musa kerana ada tabir atau pemisah di antara Nabi Musa dan kaumnya. Lalu, timbullah rasa ingin tahu dan fikiran Bani Israel. "Andai saja kita dapat melihat wujud Allah secara langsung seperti Musa." "Aku iri hati dengan Musa. Aku juga ingin melihat Tuhanku secara langsung." "Kita minta saja pada Musa. Bukankah selama ini permintaan kita selalu dikabulkan oleh Allah?" Ya, aku setuju." Bani Israel adalah kaum yang tamak. Betapa lancangnya permintaan mereka kepada Allah dan Rasulnya. Setelah selesai bermunajat kepada Allah, hilanglah pembatas antara Nabi Musa dan kaumnya. "Wahai Musa, kami juga ingin sepertimu dapat berbicara langsung dengan Allah. Tolong mintakan kepada Allah, wahai Musa, atau kami tidak akan beriman kepadamu sebelum kami melihat wujudnya Allah secara langsung." Nabi Musa tidak memahami apa yang difikirkan kaumnya. Permintaan itu tidak sewajarnya diutarakan. Perilaku kaumnya ini sungguh tidak beradab. Tiba-tiba, langit berwarna gelap seperti akan turun hujan. Kelihatan cahaya kilat mulai memanah langit, seperti yang disebutkan dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 55. "Dan kenangkanlah ketika kamu berkata, 'Wahai Musa, kami tidak akan beriman kepadamu sehingga kami dapat melihat Allah dengan terang, yakni dengan mata kepala kami. Maka kerana itu kamu disambar petir sedang kamu semua melihatnya.'" Bani Israel meninggal seketika itu juga disambar petir. Nabi Musa dan Nabi Harun terkejut menyaksikan peristiwa tersebut. Mereka berdua sedih melihat azab yang menimpa kaumnya. "Ya Allah, hamba mohon, hidupkanlah kembali mereka dan terimalah taubat mereka. Hamba tidak ingin mereka yang telah baik kembali menyimpang." Peristiwa ini menunjukkan Nabi Musa memiliki sifat penyayang dan sabar menghadapi kaumnya. Nabi Musa pasrah, berdoa kepada Allah, lalu Allah mengabulkan doanya. Sungguh Allah Maha Pengampun seperti yang disebutkan dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 56. "Kemudian kami membangkitkan kamu setelah mati agar kamu bersyukur." Bani Israel yang disambar petir akhirnya dihidupkan kembali oleh Allah. Mereka menyedari kekhilafan mereka kepada Nabi Musa dan kembali bertaubat kepada Allah. Demikianlah akhir kisah Bani Israel yang disambar petir. Pengajaran yang diperolehi dari kisah ini antaranya ialah, yang pertama, kita janganlah bersikap melampaui batas seperti Bani Israel yang memanfaatkan kebaikan Nabi Musa. Kedua, melalui kisah ini Allah SWT menunjukkan kekuasaannya dengan menghidupkan kembali hambanya setelah mematikannya. Yang ketiga, Allah SWT adalah Tuhan yang Maha Pengampun. Segala dosa akan diampuni sekiranya kita bertaubat dengan bersungguh-sungguh. Sekian sahaja daripada kami. Semoga yang menonton ini dapat mengambil pengajaran daripada kisah ini. Terima kasih kerana menonton.